Daripada itu, Perdana Menteri menepis dakwaan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang. Kononnya kerajaan perpaduan akan tumbang. Tak apalah itu hak dia untuk merancang dan mengigau. Beliau mengulas kenyataan Tan Sri Abdul Hadi ketika membahaskan rang undang-undang RUU Perbekalan 2023 di Parlimen Selasa lalu yang mengingatkan pemimpin kerajaan sedia ada supaya tidak menyalahkan pembangkang sekiranya pentadbiran ketika ini jatuh sekali lagi. Kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar mempunyai majoriti lebih 2/3 di Parlimen dengan sokongan parti-parti utama di Semenanjung, Sabah dan Sarawak.